Oh, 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 Lala Kalila. Uh-huh. Kamu lalat di jalur ya? Oleh ni. Kira, ni memang kelihatan aku banyak lah. Kau ni bercacir apa? Kurek lihat dah, wili kau ni pergi dila lah. Okay, see you later. Kelihatan aku banyak lah, Pak. Hmm. How are you, brother? Kau ni jatuh. Wey, berhenti lah, Pak. Berhenti lah, terbelah-belah ni. Itu apa lah, mereka kira. Leva boy, hang up boy lah. No way ya, ika ya, ikwa ya, koni kona. Tapi kalu Sila tak payah tiga nak cukup lekir ni lah. Sila dah lama cari tiga nak cukup lekir ni lah je. Hehehe. Tapi, nak mana kola? Dengan mana kola? Kau nak nak baca? Hey, come through, Lele. Hey, slow the chair, then back to you. Hey, ah, when I'm power, you know, Lele, the father, Lele, yeah. Let's go. Padobi nya dia. Wih, cile cile. Lai lai lai. Mungkin padobi lebih. Al al, oh lebih al. Hei, nak lihat ke hiwa dia mana? Lele apa tiada? Lebih ni jari jari je kelele lele na. Hei. Nampak ni. Oh, tiga cecah berlalu di bawah lah. Lebih berapa? Pada bos sosial mukul. Okay, brother, pele, me pele, me le e. Okay, Lucio, Lucio, nyaka. Eh, ku aku apa daya lah, ku layak lah, ku like, ku share, subscribe. Okay, alah nak wayang, mama lati ni tu nak. Okay, oh, okay, brother, nak biar cuci apa, nak sangwai apa? Oh, lebih dia dia dah. Dekai ke mo. Orang ti mana mana ti cecah nak cuci je. Bau apa? Aja, ni nak kabe. Ni nak kabe. Okay, beren lah. Kau apa puji lah. Banyak kak. Kau boleh kau ambil belajar lah, bang. คือเนี่ยอมีอ่ะดอกเลยเดี๋ยวมาจะเด็กแก่ทำไมเลี้ยงอะไรช่วงว่าช่วงว่าเนี่ยมูลเลยช็อกโกแลตมั้งเอาไว้เฮดลาเมริกาคนเนี่ยเอาไว้ดอกไปแล้วช็อกโกแลตมั้งเอาไว้อมีเบอร์ไรเนี่ยโอ้โหมุกบลูดดีละบ้ามุกบลูดลิล Hello, yeah.
Le da so ge de pa.